Baik, langkah keselamatan dan kebersihan perlu dititikberatkan. Di Kedah, seorang pengurus sebuah pasaraya mini di Padang Serai di kompaun RM1,000. Ia akibat kegagalan mempamerkan tanda harga bagi jualan gula kasar seberat 720 kg dan minyak masak sebanyak 140 kg di permis perniagaan. Ketua Pegawai Penguatkuasa Daerah Kementerian Perdagangan Dalam Hal Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDNHCP Cawangan Kulim Mohd Fazli Idrus memaklumkan lelaki berusia 30 tahun itu dikenakan tindakan berkenaan di bawah Perintah 3-1 Perintah Kawalan Penandaan Harga dan Penjual Runcit 1993. Jelasnya, bagi tempoh 1 Januari hingga 26 April, KPDNHEP Kulim telah menjalankan pemeriksaan harian ke atas 2,932 buah permis dengan 60 aduan yang diterima. Sehingga kini, sejumlah 48 tindakan undang-undang telah diambil dengan nilai rampasan hampir RM12,000 dan nilai kompaun sebanyak RM14,500.